Okey, hari ini kita akan belajar tajuk ungkapan algebra. Dalam tajuk ini, kita kena tahu dua benda yang utama. Yang pertama, kenal pasti dahulu apakah itu pemboleh ubah. Pemboleh ubah ini ialah sesuatu nilai yang kita tidak tahu nilai dia apa. Okey, jadi kita boleh perwakilkan pemboleh ubah ini dalam huruf. Okey, tak kisahlah kita letak huruf X ke, contoh. Kita wakilkan dia dalam bentuk, dalam huruf Y, okay, huruf M dan sebagainya. Okay, kita mewakili sesuatu situasi tu yang kita tak tahu nilai tu, kita nak cari nilai dia dalam pemboleh ubah. Kita letaklah, jadikan dia huruf X, Y dan juga M. Bermaksud nilai ni yang kita tidak tahu dan kita nak cari nilai dia. So itu dinamakan sebagai pemboleh ubah. Okey, seterusnya, lepas kita dah kenal pasti apa itu pemboleh ubah, kita kena tahu ungkapan algebra. Okey, ungkapan algebra ni dia terdiri daripada satu sebutan algebra. Kalau kita kata sebutan algebra, dia ada nombor dan juga pemboleh ubah. Okey, contohnya 2x. 2x ini ialah kita panggil sebutan bagi satu ungkapan algebra. Okey. Satu sebutan ungkapan algebra. Okey, ungkapan algebra ni juga dia boleh juga jadi dalam dua gabungan sebutan algebra. Okey, macam mana contoh dia? Okey, seperti contoh 2x tambah m. Okey, bermaksud satu sebutan algebra iaitu 2x dan satu lagi sebutan algebra iaitu m. Okey, jadi x dengan m ni ialah pemboleh ubah yang kita tak tahu nilai dia apa. Dan kalau kita tengok 2x ni ungkapan algebra di mana 2 ni ialah kita nyatakan dia sebagai nilai perkali. Okey, x ini ialah pemboleh ubah. Okey, jadi kesimpulan untuk yang permulaan ini, kita kena pasti dahulu pemboleh ubah iaitu satu huruf ataupun lebih daripada satu huruf kita mewakilkan sesuatu situasi yang kita tidak tahu nilai dia. Lepas tu kita kenal pasti apakah itu ungkapan algebra. Dia ada satu sebutan ungkapan algebra ataupun lebih daripada satu. Okey, seterusnya kita nak mengungkapkan algebra bagi satu situasi. Okey, seperti contoh yang cikgu bagi kat sini, satu situasi iaitu tolak 5 daripada 2 kali X. Okey, macam mana kita nak ungkapkan situasi ini? Kita tengok, tolak 5, kita tahu dia ialah tolak 5. Okey, daripada 2 kali X. Maksud X ni ada 2. X1 dan juga X2. So, kita darab. Okay, so X kali X ni bermaksud 2X. Okay, jadi macam mana kita nak ungkapkan algebra bagi situasi ini ialah daripada 2 kali X iaitu 2X kita tolak 5. Okay, ini ialah ungkapan algebra bagi situasi tolak 5 daripada 2 kali X. Okey, seterusnya kita nak menentukan nilai bagi ungkapan algebra. Okey, seperti soalan yang cikgu bagi ni, cari nilai ungkapan algebra bagi 3x tolak y per 2 tambah 1. Soalan A, dia dah bagi dah nilai pemboleh ubah x dan juga pemboleh ubah y. X sama dengan 5, y sama dengan 8. Jadi, step yang pertama, okey, awak tulis dahulu ungkapan 3x tolak y per 2 tambah 1. Seterusnya, kita nak gantikan nilai pemboleh ubah x dan juga pemboleh ubah y. Okey, jadi dekat sini saya nasihatkan
Awak buat bracket dahulu untuk kesemua pembuali ubah yang ada dalam ungkapan ini. Okey, kita buat dahulu bracket dekat sini. X, Y. Okey, kalau dia ada lagi, kita buatlah bracket. Okey, seterusnya step yang kedua. Okey, kita gantikan nilai kat dalam bracket yang saya dah buat ni. Okey, 3, bracket ni ialah X. Gantikan nilai pembuali ubah X yang diberi. X sama dengan 5. Jadi 5 ni gantikan dekat sini. Okey, kita gantikan dengan 5. Tolak ni bracket Y. Okey, kita gantikan nilai Y tadi iaitu 8. Kita bahagi dengan 2 dan kita tambah dengan 1. Okey, step yang ketiga. Awak darab yang bracket ni. Kita nak buka bracket. Jadi 3 dengan 5 hubungan dia darab. Kita darab. 3 darab 5, 15. Okey. Tolak. 8 bahagi 2, 4. Tambah 1. Jadi step yang keempat, kita carilah jawapan dia. 15 tolak 4, 11. 11 tambah 1, 12. Jadi nilai bagi ungkapan 3X tolak 2Y tambah 1 ialah 12. Itu saja. Okey, seterusnya kita masuk kepada operasi asas dalam ungkapan algebra. Okey, macam biasa matematik ada 4 operasi iaitu tambah, tolak, darab dan juga bahagi. Okey. Seterusnya pergi kepada operasi asas bagi ungkapan algebra. Cikgu ada letakkan syarat supaya awak semua faham dekat mana nak kena tambah, macam mana nak tolak, macam mana nak darab dan macam mana nak bahagi. Okey, untuk tambah dan tolak syarat dia sama. Darab dan bahagi syarat dia pun sama. Okey. Syarat yang pertama, awak nak tambah tolak, pastikan pemboleh ubah mesti sama. Okey. Pemboleh ubah sama, barulah awak boleh tambah ataupun awak boleh tolak. Kalau pemboleh ubah tidak sama, awak tak boleh tambah, awak tak boleh tolak. Okey. Contoh pemboleh ubah yang sama ni macam mana? Okey. 2x kita tambah dengan X. Okey. 2X tambah dengan X. Pemboleh ubah yang sama, iaitu pemboleh ubah X dan juga kuasa X ni pun sama. Satu-satu. Jadi 2X dengan tambah X ni, kita boleh tambah. Situasi yang tak boleh tambah tu macam mana? Okey. Contoh 2X kita tambah dengan 2Y. Okey. Situasi ni tak boleh tambah. Sebab apa? Pemboleh ubah X, pemboleh ubah Y. Dua pemboleh ubah ini ialah pemboleh ubah yang tidak sama. Jadi dia tidak boleh tambah. Itu maksud saya syarat yang pertama untuk operasi tambah tolak, pemboleh ubah mesti sama. Okey. Syarat untuk darab dan bahagi, pemboleh ubah tidak sama. Bermaksud dua pemboleh ubah yang berbeza, kita boleh darab, kita boleh bahagi. Okey, contoh cikgu bagi 2X darab dengan Y. Okey, pemboleh ubah X, pemboleh ubah Y. Boleh darab? Boleh? Boleh. Okey, contoh yang kedua 3M kita bahagi dengan 6N. Okey. Pemboleh ubah ni tak sama. Pemboleh ubah M, pemboleh ubah N. Boleh tak kita bahagi? Boleh. Sebab syarat dia ialah pemboleh ubah tidak sama, boleh dibahagi. Okey, syarat yang kedua, apabila kita buat operasi, mesti ada nilai yang bertambah ataupun nilai yang berkurang, ataupun ada pemboleh ubah kuasa dia bertambah ataupun kuasa dia berkurang. Kita tengok syarat yang kedua, untuk operasi tambah dan juga tolak, nilai perkali yang berubah. Okey, faham? Macam mana nilai perkali yang berubah? Seperti contoh 2x kita tambah dengan x. Okey. Kita boleh tambah sebab pemboleh ubah dia sama. Jadi pemboleh ubah x, pemboleh ubah x. Saya bagi perumpamaan X dengan X ni ialah keluarga X. Jadi jawapan awak mesti keluarga X. Okey, mesti keluarga X.
Jadi jawapan dia berapa? Perkali yang berubah. Mana perkali awak? 2 dan juga 1 kat sini. Jadi 2 kena tambah dengan 1, awak akan dapat 3. Jadi jawapan awak ialah 3X. Okey? Betul lah maksudnya nilai perkali yang berubah. Pembalik ubah tetap sama. Okey. Untuk darab dan juga bahagi, nilai perkali dan pembalik ubah awak berubah. Okey, so bila kita buat operasi darab dan juga operasi bahagi, perkali dan pembalik ubah kita kena turut sama darab dan juga bahagi. Okey, jelas? Okey, jadi kita tengok kepada contoh. Cikgu bagi contoh 6M darab dengan 2MN. Okey, macam mana kita nak buat? Perkali ni awak darab dengan perkali, iaitu 6 darab dengan 2. Ada M, pemboleh ubah M, darab dengan pemboleh ubah M. N ni dia tak ada pasangan dekat sini untuk kita dah darab. Jadi jawapan dia, 6 darab dengan 2, 12. M darab dengan M, okey, ada 1M, ada 2M. Dia akan jadi M kuasa 2. Dekat sini ada N, dekat sini tak ada. Ada satu sahaja N, jadi awak kena tulis jawapan dia. Jadi jawapan dia ialah 12M kuasa 2N. Okey, so jom kita permudahkan soalan bagi operasi asas, iaitu operasi tambah dan juga operasi tolak. Okey, seperti contoh yang cikgu tulis, soalan suruh awak permudahkan 2M tolak 6N. Tambah dalam bracket ni 3M tambah 2N tolak 3. Okey, macam mana kita nak selesaikan? Step yang pertama, ada bracket, awak kena buka dahulu bracket ni. Kita kena buka dahulu bracket. So bila nak buka bracket, kita kena tengok di depan bracket ni simbol apa. Okey, tanda tambah ataupun tolak. Okey, untuk bracket yang pertama, tambah, dia positif. Kalau dia positif, kita buka sahaja bracket ni macam biasa. Okey, kita buka 2M tolak 6N. Okey, seterusnya kita nak buka bracket yang kedua. Kita tengok dekat depan ni, dia ialah tambah. Jadi kita kena buka, kita kena darab dengan semua yang dekat depan ni. Jangan lupa. Okey, kita darab dekat operasi dia sahaja. Okey, jadi tambah dengan tambah, kita akan dapat tambah 3M. Okey, tambah dengan tambah, tambah 2N. Tambah dengan tolak, kita akan dapat tolak 3. Okey, jadi step yang kedua, kita susun. Okey, kita susun balik ikut pasangan dia ataupun ikut keluarga dia. Dekat sini kita ada dua pemboleh ubah, iaitu pemboleh ubah M dan juga pemboleh ubah N. Jadi kita susun dahulu sebelum kita selesaikan. 2M. Seterusnya pasangan dia ni 3M. Okey, pemboleh ubah M ni 3. Jadi simbol dekat depan dia milik dia, eh. Depan dia milik dia. Jadi 3M ni tambah dekat depan. Jadi kita tambah dengan 3M. Seterusnya ada lagi? Okey, dah tak ada. Kita pergi kepada pemboleh ubah N. 6N depan dia tolak. Bawa sekali. Tolak 6N tambah 2N. Okey, dan juga tolak 3. Okey. Step yang ketiga, barulah kita buat tambah tolak. Kita cari nilai dia. Okey. Pemboleh ubah M, M, so jawapan dia M lah. Jadi 2 kena tambah dengan 3, 5M. Okey. So ini ialah N. Tulis N. Tolak 6 tambah 2 dapat tolak 4. Okey, so tolak 3. So 3 ni dia tak ada pasangan dia, so kita turun sahaja sebagai jawapan. Jadi jawapan dia ialah 5M tolak 4N tolak 3. Okey, seterusnya kita pergi kepada contoh soalan operasi darab. Okey,
Jadi permudahkan 2M N kuasa 2 darab dengan 7 M kuasa 3 N. Okey. Jadi kita tengok dahulu pemboleh ubah ni berbeza. Boleh darab? Boleh. Okey, ikut pada syarat yang cikgu bagi tahu tadi itulah. Okey. So step yang pertama, okey, kita buat dahulu. Kita tulis balik dulu soalan ni, 2M N kuasa 2 darab dengan 7 M kuasa 3 N. Okey. So daripada sini kita buat anak panah, nombor ni kita darab dengan nombor. Seterusnya M cari pasangan dia. Kita darab dengan pasangan dia. M darab dengan M. Pemboleh ubah N ni darab dengan pasangan dia lah. N. Kita dah darab. So step yang kedua, kita tulislah 2 kita darab dengan 7. Okey. Kita buat dalam bracket M darab dengan M kuasa 3. N kuasa 2 kita darab dengan N. Okey. So step yang ketiga, 2 darab 7 14. Okey. M darab M, dekat sini M ada 3, sini M ada 1. So jumlah semua yang ada M kat sini ialah M kuasa 4. Okey. N, kita tengok N dekat sini ada 2, sini ada 1. So jumlah semua N ialah 3. Jadi jawapan awak ialah 14. M kuasa 4, N kuasa 3. Okey, seterusnya cikgu nak bagi contoh operasi bahagi bagi ungkapan algebra. Permudahkan 18 x kuasa 6 y kuasa 3, kita bahagi dengan 2 x kuasa 2 y. Okey, step yang pertama, kita tulis dulu soalan. 18 x kuasa 6 y kuasa 3 bahagi dengan 2 x kuasa 2 y. Okey. So seterusnya sama macam yang operasi darab tadi, nombor kita bahagi dengan nombor. Okey, pemboleh ubah x, cari pasangan dia. Okey, dengan x kuasa 2 sini, pemboleh ubah y dengan pemboleh ubah y. Okey. Barulah kita buat step yang kedua. 18 kita bahagi dengan 2. Okey. X kuasa 6 kita bahagi dengan x kuasa 2. Y kuasa 3 kita bahagi dengan y. Pasangan dia masing-masing. Okey. So step yang ketiga kita selesaikan. 18 bahagi 2 9. Okey. X kuasa 6 bahagi x kuasa 2. Okey, dekat sini ada 2 tau. Jadi cara dia x, okey, 6 bila bahagi ni kita kena tolak dengan 2. Okey. Y, okey, 3 ni, okey, 3 kita kena tolak dengan yang bahagi ni, tolak 1. Okey. Jadi jawapan dia berapa? Step keempat, jawapan 9 x, 6 tolak 2 4. Y, 3 tolak 1, 2. Jadi jawapan dia ialah 9 x kuasa 4 y kuasa 2. Okey, dekat sini kalau ada masih yang keliru, macam mana kita jadi tolak ni? Dekat sini cikgu extend sedikit dia punya penyelesaian. X kuasa 6 ke atas ni bermaksud kita ada 6x. X 1 2 3 4 5 6. Okey, 1 2 3 4 5 6. Kita ada 6x. Okey, kita bahagi dengan ada berapa x kat bawah ni? Ada 2. X darab X. Jadi dekat atas bawah ni kita boleh potong. Okey, satu atas satu bawah. Satu atas satu bawah. Okey, bawah dah tak ada X. Jadi
kita kira lah dekat atas ni ada berapa lagi X yang tinggal. 1, 2, 3, 4. Bermaksud X darab X darab X darab X, X kuasa 4. Okey, sebab tu dah jawapan dia X kuasa 4 kat sini. Jadi cara yang lain, kalau ada masih yang tak faham kenapa kena tolak jawapan dia 4, awak boleh buka pemboleh ubah tu, kuasa dia 6 bermaksud dia ada 6X. Okay. Boleh cuba pada pemboleh ubah Y.